Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita mulakan majlis ilmu kita pagi ini dengan kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ya Allah, Kau tunjukilah kami yang benar dan berikan kepada kami kemampuan untuk ikut yang benar itu, dan tunjukilah kami yang batil dan kurniakan kepada kami keupayaan untuk menjauhi yang batil itu. Ya Allah, jadikanlah kami dari kalangan hamba-Mu yang mendengar kata-kata-Mu dan mengikutinya dengan sebaik-baiknya. Pengurusi dan jawatan kuasa Surah Al-Furqan, imam-imam, bilal-bilal, datuk-datuk, datin-datin, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kita bersyukur kepada Allah kerana diberi kesempatan meneruskan usaha kita untuk menambahkan ilmu kita, dan mudah-mudahan dengan ilmu yang bertambah itu amalan kita bertambah. Bukan sekadar amalan kita bertambah, tapi mutu amalan kita bertambah. Sebagaimana yang kita lihat di dinding ini, untuk mencapai khusyuk dalam salat bukan mudah. Untuk mencapai khusyuk dalam salat bukan mudah. Dia memerlukan kepada ilmu supaya dapat menangkis lintasan-lintasan. Semua kita ni mengalami ini. Lintasan waktu salat ada lintasan, macam-macam lintasan. Yang baik pun ada, yang buruk pun ada, yang tak ada apa-apa pun ada. Lintasan kunci kereta tinggal kat mana, itu lintasan. Lintasan Allah, periuk tadi tak tutup lagi ke belum? Kalau orang perempuan, itu lintasan semuanya. Imam Ghazali rahimahullah dalam kitabnya Minhajul Abidin jilid yang kedua, dia menyebutkan tentang lintasan ini yang disebut sebagai lamah. Lamah itu lintasan. Kalau lintasan itu masih belum apa-apa, tak ada masalah, sebab memang berlaku. Cuma yang jadi masalah bila dilayan lintasan itu. Akhirnya cari kunci, jumpa orang mengatakan alhamdulillahilladzi la ilaha illa, dia buat alhamdulillah, kunci dah jumpa. Itu jadi masalah. Nampak? Sebab itu bila kita duduk dalam majlis ilmu seperti ini, pertama surah At-Taubah 122. Cuba lihat, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum yatafaqahu fid din wa yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahtadun. Ini tentang apa yang berlaku kepada Rasulullah SAW dan para sahabat. Sebab kepala ayat itu berbunyi
maka al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Tidak sewajarnya orang beriman semuanya pergi ke medan perang, tak semuanya. Maka kenapakah tidak ada satu kumpulan daripada mereka yang beriman itu duduk bersama dengan Rasulullah? Tujuannya apa? Liyatafaqahu fid-din, supaya mereka mengerti dan memahami urusan agama. Supaya bila faham, mereka nanti akan sampaikan kepada sahabat yang pergi perang. Sebab yang pergi perang itu tak dapat ilmu. Yang ada duduk dengan Nabi SAW dapat ilmu. Tapi Nabi Allah Ta'ala mengatakan liyatafaqahu fid-din, supaya mereka mengerti urusan agama. Mengerti bukan tahu saja. Mengerti itu melaksanakan. Bila imam tadi mengatakan rapat-rapat, kerana kita mengerti, kita pun rapat-rapat. Itu mengerti namanya. Kalau sekiranya kata imam rapat-rapat, dia tak mengerti, dia cuma tahu je. Tahu je mana? Kalau renggan ada syaitan kan, itu tahu. Tapi mengerti, rapat-rapat dia rapat lah itu. Itu baru mengerti. Beza, ya. Jadi kita ni duduk dalam majlis ilmu ini, kita nak mengerti urusan agama kita, supaya nanti kita boleh sampaikan kepada orang lain. Yang kedua, kita mesti merasakan inilah sunnah Rasulullah SAW dengan sahabat. Ya, sebab pengertian sunnah itu apa saja yang dilakukan oleh baginda, yang diucapkan oleh baginda, ataupun yang diperakui oleh baginda, itu pengertian sunnah. Jadi Nabi bila duduk dengan sahabat bukan sunnah ke? Sunnah lah, sebab perbuatannya. Dan kemudian kita lihat kelebihannya nanti, ilmu yang didapati oleh mereka yang bersama dengan Nabi akan disebarkan, disampaikan. Inilah hasil daripada bila ilmu disampaikan, kita tahu apa yang berlaku. Islam telah sampai ke dunia, 2/3 dunia dikuasai oleh Islam. Ini dia kesannya. Sebab itu kita kena sama-sama berusaha. Yang kedua, saya nak bawa lah, supaya kita ni merasakan bahagia berada dalam majlis ilmu. Orang yang berada dalam majlis ilmu ini, Rasulullah SAW menyebut, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat 'alaihim as-sakinah wa ghasyiyatuhum rahmah wa hafathumul malaikah wa zakarahumullahu man fi indahu, ya. Tidak ada satu golongan yang berada di rumah Allah, mereka duduk mempelajari kitab Allah, yakni mempelajari ajaran Al-Quran. Bila sebut mempelajari kitab Allah, tak mestinya baca Quran. Ya, ini pengertian Al-Quran. Sebab kalau kita lihat Quran yang Allah Ta'ala turunkan ini, konsepnya ialah belajar. Mula-mula ayat yang kita dengar imam tadi rekat pertama membaca surat apa? Surah Al-Alaq kan? Apa dia? Bermula dengan Iqra, itu konsep belajar. Kemudian ayat yang kelima, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini hasil daripada duduk belajar. Ilmu manusia makin berkembang kan? Begitu ya? Zaman-zaman dulu kalau kita tengok nak main, nak dengar lagu-lagu, kena pakai yang ada corong tu. Begitu ya. Entah berapa minit habis. Sekarang tak payah pakai itu. Nampak? Bukan saja nak main lagu, ada yang nak berkaraoke pun ada. Rindu-rindu, jangan bimbang dengan rindu. Kalau dulu rindu-rindu temenung, tengok bulan, tengok bintang. Sekarang rindu-rindu, video call. Ini yang dinamakan 'allamal insana
malam ya'lam. Dulu benda ini manusia tak tahu kan, dulu kan berkembang. Lepas ini tak tahu apa yang akan berlaku kalau dia diberi kesempatan. Sampai dalam air pun dia boleh buka dia punya apa? Internet dia kat dalam air dia buka. Tunjuk hebatnya kan. Siapa yang bagi? Allah. Itu yang dikatakan berada di dalam majlis ilmu, mereka mempelajari kandungan Al-Quran. Ya, yang mempelajari kandungan Al-Quran ini pertama nazalat alaihim sakinah, ketenangan. Tak ada yang bersorak-sorak semuanya tenang aja kan. Cuba tumpuan, berikan tumpuan, tenang, tak ada yang bersorak pun. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, diselubungi oleh rahmat Allah. Tak ada manusia yang tak menerima rahmat Allah, cuma manusia tak tahu itu rahmat Allah. Kan begitu kan? Udara bukan rahmat Allah ke? Satu. Yang kedua, udara ni Allah bagi orang Islam saja ke? Yang tak Islam pun dapat udara. Ini rahmat Allah. Kalau nak kira rahmat Allah, mata, telinga, hidung, lidah, hati, fikiran, apa itu semua adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah SWT. Wa hafathumul malaika, disuruh dikerumuni oleh para malaikat. Kita berada dalam majlis ilmu ini, makhluk yang baik bersama dengan kita. Malaikat itu apa sifatnya? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat adalah makhluk yang cukup taat kepada Allah. Orang sekarang dikata malaikat ini adalah makhluk yes, tak ada no. Itu istilahnya. Arahan buat, Allah suruh buat, tak ada kata no. Tak tanya pun tidak. Kita patutnya macam itu. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Ini orang mukmin. Bila ada perintah Allah dan Rasulnya, dia tak tanya kenapa, apa pasal, apa nak, tak tanya. Sami'na, kami tahu, kami dengar suruhan, laksanakan. Kami dengar larangan, tinggalkan. Tapi yakin kebaikannya adalah untuk kita. Subhanallah. Yang keempat, Nabi SAW mengatakan wa zakarallahu fi man indah. Allah sebut siapa yang ada dalam majlis ilmu itu. Allah tuan-tuan, bahagianya kita kalau kita boleh dengar Allah sebut kita ni yang ada dalam majlis ini satu-satu bahagianya. Tapi Allah Ta'ala tak benarkan, tak izinkan kita mendengarnya. Kenapa? Sebab perkara seperti ini adalah bergantung kepada keyakinan kita apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Di sini keyakinan penting. Perkara-perkara yang baik terutama sekali di akhirat nanti. Yakin ke tak yakin ni? Di sana ada ahli syurga, ada neraka. Yakin ke tak yakin? Di sana ada timbangan amalan kita akan ditimbang, baik ataupun buruk. Di sana nanti ada menerima buku amalan, sama ada sebelah kanan ataupun sebelah kiri ataupun daripada belakang. Semua disebut dalam Al-Quran. Dan nampak. Tapi kita yakin bahawa itu akan berlaku. Bila kita yakin, apa persiapan kita supaya buku amalan kita daripada sebelah kanan, supaya timbangan amalan baik berat, fa'aman saqulat mawazin, supaya nanti bila meniti di atas titian kita akan meniti dengan selamat. Sama ada macam kilat, macam angin makan kuda dan sebagainya, yang penting ialah selamat. Sebab bila ada titian itu, hadis Nabi SAW mengatakan bahawa titian itu yang untuk dilalui oleh semua orang. Di bawahnya neraka, di kanan kirinya ada cangkuk nak tarik.
Siapa yang melalui situ? Siapa yang boleh selamatkan? Allah. Jalan untuk selamat sudah diberi oleh Allah Ta'ala melalui Rasul yang diputuskan. Bergantung, terpulang kepada kita, mau dengar ataupun tidak mau dengar, mau patuh ataupun tidak. Ini sedikit ya, nak kita merasakan kita ni berada dalam majlis ilmu ini adalah berada dalam suasana seperti yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Ya. Tajuk pagi ini masih lagi tentang tanda-tanda penyakit hati dan rawatannya dan cara mengenali keaiban diri sendiri. Ini dalam buku ini nak ajar kita bagaimana kita nak mengenali keaiban kita. Sebab kadang-kadang kita ni tak perasan, kita ni lebih kepada terpedaya dengan apa yang ada. Sebab itu saya lebih suka ungkapan yang dibawa oleh Huzaifah Al-Yamani, seorang sahabat ya. Huzaifah Al-Yamani pernah mengatakan, orang ramai sentiasa tanya tentang perkara-perkara kebaikan. Baguslah, kan begitu kan? Yang baik begini. Bukan tak baik, bukan tak bagus, bagus tu. Kalau dia tahu ini baik, dia nak buat, kan begitu. Tapi aku bertanya tentang keburukan. Pasal apa dia tanya keburukan? Aku bimbang. Kalau keburukan itu berlaku ke atasku, aku tak perasan, aku tak sedar berlaku. Apa dia keburukan? Dengki, hasad, iri hati, ujub, takabur, tidak reda. Ini semua boleh berlaku, boleh berlaku. Dibimbang kita tak perasan itu yang boleh menyebabkan kita mendapat kerugian. Yang ini diantaranya yang tajuk kita ini, kita kena masing-masing melihat di mana keaiban-keaiban dia ataupun kekurangan sifat yang yang ada padanya. Sifat-sifat yang disebut sebab apa? Sifat madmumah, sifat-sifat yang tercela. Itu semua di antara senarai sifat-sifat yang tercela. Boleh berlaku, boleh berlaku. Sebab itu Imam Ghazali rahimahullah dah ada satu tajuk namanya Dhammul Ghurur, iaitu celaan sifat terpedaya. Dan itu sudah diterjemahkan ya dengan tajuk celaan tipu daya ya. Elok kalau baca itu supaya kita tahu ini penyakit-penyakit yang mungkin berlaku kepada kita. Betul ya? Betul. Dia boleh berlaku ini bila Allah Ta'ala kurniakan sesuatu kebaikan, kelebihan, dia mula lupa bahawa itu adalah ujian sebenarnya. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Allah Ta'ala mengatakan, kami uji kamu, kebaikan dan keburukan sebagai satu ujian yang sebenarnya. Kan itu surah Al-Mulk banyak hafal kan? Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Kenapa? Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah jadikan kematian kehidupan itu untuk uji kamu, siapa di antara kamu yang baik amalannya. Tuan-tuan, hidup kita tak ada yang terlepas daripada ujian. Cuma kena kenal bahawa baik buruk itu semuanya adalah ujian. Ini di antara yang kita nak tengok, di antara sifat yang akan kita lihat pagi ini ialah bagaimana kita berhadapan dengan dua sifat, iaitu pertama kedekut, kedua boros. Ini masih lagi dalam tajuk apa? Wasat, al-wasatiyah. Iaitu apa dia?
kesederhanaan ataupun keseimbangan. Keseimbangannya kan kita biasa dengarkan Allah Ta'ala menyebut dalam Quran, kita mendengar kita ni umat apa ni? Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Siapa yang menyifatkan kita umat yang wasat ni? Yang dimaksud ja'alnakum di sini dituju kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sebab umat-umat yang terlebih dahulu itu mereka telah melampau. Yahudi melampau. Ya, orang Nasrani melampau. Sebab apa melampau? Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-Masih ibn Allah. Kan nampak. Orang Yahudi mengatakan Uzair itu salah seorang pendeta Yahudi, iaitu yang tahu tentang kitab Taurat. Mereka mengatakan Uzair anak Tuhan. Orang-orang Nasrani pun mengatakan Isa anak Tuhan. Kan begitu? Kan itu melampau namanya. Tak, kita tak mengatakan demikian. Kita mengatakan Allah wahdahu la syarika. Jadi kalau kita melihat ini, bahawa apa dia, di antara bakil dan boros. Kan Nabi Allah Ta'ala sebut tadi, kami jadikan kamu. Siapa yang jadikan kita ni ummatan wasata? Sederhana. Sederhana maknanya apa? Seimbang. Ya, sebab kadang-kadang orang mengatakan sederhana itu sederhana. Tak, maknanya seimbang. Seimbang, tidak keterlaluan dan tidak longgar, tidak keras dan tidak longgar. Ya. Jadi kalau dalam bab akidah, di sana ada golongan yang longgar sangat dalam bab akidah, ya. Yang longgar sangat ialah golongan Jabariyah. Jabariyah ni semua katanya semua dah ditentukan oleh Allah. Kita ni macam selai bulu. Longgar sangat, kan? Dan ini akibatnya semua nak salahkan Allah. Allah dah tentukan aku jadi kafir. Kafir aku. Itu melampau, kan? Longgar sangat. Melampau. Nah, kalau begitu, kan? Ada ayatnya? Ayat ada. Wa qala alladziina kafaru law syaa'a Allahu ma asyrakna wa la aabaa'una. Orang-orang kafir mengatakan kalau Allah tak, kami tak jadi syirik. Maknanya mereka jadi syirik pasal nama. Betul ke itu? Tak betul. Sebab realitinya manusia ini diberi akal pertama untuk menimbang yang baik ataupun yang buruk. Yang kedua, diberikan kemahuan ataupun hati untuk taat ataupun tidak. Itu manusia, kan? No? Allah Ta'ala ajar. Jangan jadi pula seperti Mu'tazilah, semuanya manusia. Nampak macam betul dia. Orang yang buat jahat. Masuk mana? Neraka. Sebab dia buat, katanya. Sebab kaedah yang dibuat ataupun cara yang dibuat oleh Mu'tazilah, Allah dah beri manusia kemampuan ataupun kuasa untuk beramal. Lepas itu Allah tak masuk campur. Kalau Allah masuk campur, apa artinya dia dah beri kuasa, lepas itu Allah menahannya pula. Nampak macam betul, kan? Kalau yang taat, masuk mana? Syurga. Pasal usaha dia, katanya. Maknanya Allah dah tak ambil kira selepas diberinya kuasa. Kita semua ada kuasa tak? Maknanya kuasa ni maknanya kemampuan. Sebab kadang-kadang puasa sekarang ni lain makna pula. Lebih lagi lepas pilihan. Nampak tak? Hakikatnya kita diberi kuasa ataupun kemampuan untuk buat ada. Itu hakikatnya. Tapi apakah kuasa ataupun kemampuan yang kita diberi itu
menentukan berhasil ataupun tidak. Tak. Masih lagi bergantung kepada kuasa Allah Ta'ala, kan? Itu yang dikatakan kuasa dalam kuasa. Sebab itu ahli sunnah mengatakan pada manusia ada al-kasab. Kasab maknanya ada usaha. Tuan-tuan datang ini, minta maaf lah, macam robot ke ni datang, duduk datang, gitu. Ada kemahuan mulanya kan, aku nak datang ke masjid surau supaya dapat 27 darajat. Ada tak? Ada. Kehendak ada kan? Lepas itu ada kuasa datang tak? Datang. Sampai-sampai yang pakai apa? Kursi roda pun datang juga. Kan begitu. Nampak? Ini dia kasar. Sebab itu manusia ini diberi balasan. Apa dia? Maka sabat wa 'alaiha maka sabat. Yang itu kan? Nah, tapi usaha manusia ini sebagaimana yang disebutkan tadi bukan penentunya. Yang menentukan berhasil ataupun tak berhasil ialah Allah. Dah kalau kita dah berusaha untuk buat, tiba-tiba tak dapat buat, kita diperhitungkan tak? Tidak. Itu adalah urusan Allah. Bila urusan Allah, Allah Ta'ala kata la yus'alu amma yaf'al wa hum la yus'alun wa hum yus'alun. Allah tak boleh ditanya apa yang dia buat. Kamu yang akan ditanya pasal apa tak buat. Masya Allah. Ayat yang dikatakan ahli sunnah ni, dia berada di tengah-tengah antara yang terlalu longgar seperti golongan Jabariyah ataupun yang terlalu keras seperti golongan Mu'tazilah yang mengatakan semuanya daripada manusia. Nampaknya Mu'tazilah macam adil betul ya. Yang betul lah. Yang dia buat jahat pasal dia. Ini tuan-tuan, kalau belajar dalam akidah, ini penting ni. Kadang-kadang orang belajar akidah ni tak melihat benda ini. Dia nak melihat yang lain-lain ni. Bukan salah, Nabi fadilat bagus lah ya, fadilat itu fadilat ini. Tapi akidah kadang-kadang tak diambil apa itu perhatian. Ini dia ceritanya. Kita ni di Asia ni lah ya. Kalau bab akidah, mazhabnya mazhab apa? Asy'ariyah kan. Itu pada pengikut Imam Abu Hasan Asy'ari. Tuan-tuan tahu tak? Abu Hasan Asy'ari dulunya dia fahamannya apa? 30 tahun murid kepada Abu Hashim Al-Jubai, guru Mu'tazilah. 30 tahun tuan-tuan. Masya Allah. No, kita baru berapa tahun saja ni. Nampak? Kalau kata orang tu, lumat sungguhlah pahaman Mu'tazilah yang ada pada Abu Hasan Al-Asy'ari. 30 tahun. Tapi akhirnya ditinggalkan. Sebab Mu'tazilah ni, dia punya pahaman tu logik belaka ya. Macam tadi logik kan? Dia buat, dia tanggung lah kan, gitu kan? Apa? Perbuatan dosa, dia tanggung. Betul kan? Dia buat dengan usaha dia sendiri berhasil, memang layak masuk syurga. Betul ya? Sebab itu bila tentang ditanya kepada apa Abu Hashim Al-Jubai, orang yang mati dalam apa derhaka kepada Allah, dia tanya kepada dia, mana tempatnya? Neraka lah. Betul kan? Habis yang beriman, syurga lah, kata dia. Okey. Abu Hasan tanya kepada guru dia. Ini maknanya kita tahulah, bukan maknanya dia tanya kasar-kasar ya. Tanya mesti beradab lah. Buka bab adab al-muta'allim. Ada orang yang belajar ya. Tanya ya. Saya nak tanya kepada apa? Kepada tuan guru dia.
budak yang mati kecil kat mana tempatnya? Susah nak cakap ya. Kalau dengan akal memang confirm tak ada jawapannya. Tapi kalau dalam Al-Quran, budak kecil yang mati waktu kecil, mana tempatnya? Tak boleh jawab juga. Syurga lah. Kalau yang mati kecil, dia menjadi pelayan-pelayan dalam syurga. Kan gitu. Itu Quran. Kalau dengan akal, tak boleh dia nak jawab. Itu yang Abu Hasan tinggalkan Mu'tazilah. Sebab bila gurunya tak boleh jawab, dia kata, kenapa nanti budak itu akan tanya, kenapa aku dimatikan kecil? Mungkin dia dengan akal, kalau engkau dimatikan waktu besar, engkau jadi derhaka, masuk neraka. Engkau tak ke? Tak ada. Habis kalau dia cakap, kenapa aku tidak dibesarkan supaya aku jadi orang baik, masuk syurga? Dia tak boleh jawab gurunya. Quran menjawab bahawa yang mati kecil-kecil, hatta anak orang yang tak beriman, dia akan menjadi pelayan di syurga. Ini jawapan Quran. Sebab itu Abu Hasan kata dia tak boleh kalau dengan akal semata-mata. Walaupun pada awalnya nampak macam betul kan? Sebab itu kita dalam hal ini, akal ini tidak boleh dijadikan asas untuk menentukan sesuatu, hukum dan sebagainya. Kalau tidak, banyak Tuan Muzi, banyak masalah nanti timbul. Berapa dah? Berapa minit ada lagi ni? Saya selalu terlajar aja ni. Tak apa. Macam saya ilmu ni. Kalau nak pakai logik akal, maka kita kalau bermusafir dibolehkan qasar kan? Jamak qasar lah. Yang dibolehkan jamak qasar ni, yang qasar itu sembahyang yang berapa rakaat? Jadi 2 kan? Okey. Ni dia pakai logik akal, dia maghrib dengan isyak. Tuan, bila sembahyang maghrib, dia naik rakaat yang kedua, rukuk saja, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Pasal pakai akal lah. Kalau 4 rakaat 2, kalau 3, 2,5, 1,5. Pakai akal. Boleh pakai akal? Tak boleh pakai akal. Mesti ikut syariat, baru betul. Sebab itu kita disuruh ikut Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak lagi masalah kalau pakai akal. Sebab itu banyak sekarang kumpulan-kumpulan pakai akal sesat belaka. Digunakan akal. Ya, saya tak payah sebutlah, banyak sekarang ni ya, kumpulan-kumpulan itu ada. Sebab itu kita ini disuruh ikut syariat. Baik, kita ambil antara kedekut dengan apa? Dengan poros. Ini disebut dalam surah Al-Furqan. Surah Al-Furqan. Mudah-mudahan penduduk Al-Furqan ini adalah yang sederhana. Sebab ayat ini ialah walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Surah Al-Furqan ya. Rasanya ayat 44 ini ya. Dari surah Al-Furqan. Golongan Ibadur Rahman, dia bermula dengan Ibadur Rahman, hamba-hamba Allah yang pengasih penyayang. Salah satu sifatnya ialah idza anfaqu, apabila mereka menginfak, membelanjakan hartanya, lam yusrifu wa lam yaqturu. Mereka itu tidak boros dan tidak kedekut. Wa kana baina dzalika qawam. Mereka ini adalah golongan yang apa? Berada pertengahan di antara sifat tadi. Boros pun tidak, kedekut pun tidak. Cuma apa pengertiannya boros dan kedekut?
Itu saja. Ya. Pengertiannya ialah mereka ini tidak kedekut untuk membelanjakan hartanya seperti yang disuruh oleh Allah, mengikut keupayaan masing-masing. Kan Allah Ta'ala suruh wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an ya'tiyakumul maut wa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mereka ini bila disuruh belanjakan hartanya ke jalan Allah Subhanahu wa taala, mereka yang kedekut ini ya, mereka minta apa? Tangguh dulu kematian itu. Kami nak jadi orang baik kembali. Allah Ta'ala sebut tentang orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah. Apa dia? Seperti menanam sebiji benih, menumbuhkan 7 tangkai, tumbuh lagi 100, kemudian dilipat gandakan. Itu golongan yang membelanjakan. Itu yang dikatakan golongan yang sederhana. Maksudnya bukan sederhana itu sikit-sikit, tidak. Dia akan belanjakan hartanya ke jalan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedekut ke tidak tu? Tak kedekut. Tapi mengikut kemampuan masing-masing dah. Ya begitu kan? Yang boleh masuk tabung 50, 50. Warna 50-nya biru kan? Yang tak mampu 50, warna biru juga, walaupun RM1 biru juga. Maknanya dia mengikut kemampuan masing-masing. Kan begitu? Ini dia yang dimaksudkan dengan golongan yang apa dia? Golongannya wasat. Bukan makna wasat tu dia tak anu. Kerana apa? Kerana di sana ada golongan yang kedekut. Walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim yauma tarawna. Apa tu? Golongan apa? Yang mengumpulkan yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah, yang mengumpulkan emas dan perak. Emas dan perak ini adalah harta maknanya, ya. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, dan tidak membelanjakannya ke jalan Allah. Kedekut dah. Kedekut. Ya. Fabashshirhum bi'adzabin alim yawma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadza ma kanastum li anfusikum fadzuqu ma kuntum taknizun. Ini yang kedekut ni Allah Ta'ala beritahu. Yang nak simpan harta tapi tak belanja di jalan Allah. Kan begitu? Beritahu kepada mereka dengan azab yang pedih. Di mana pada hari itu emas terus ya. Di mana hari itu emas dan perak itu dibakar ke dalam neraka, kemudian digosokkan ke dahi, ke belakang dan ke lambungnya. Itu dia. Ini golongan yang kedekut. Seperti apa? Orang yang sudah mampu atau diwajibkan mengeluarkan zakat tapi tidak keluarkan zakat, umpamanya kan? Nampak? Ini orang yang kedekut maksud kat situ. Bukan tak belanja langsung, tidak digunakan dalam perkara yang disuruh oleh Allah. Sedangkan Allah Ta'ala menyebutkan kalau dibelanjakan seperti menanam sebiji benih, menumbuhkan 100 tangkai, tangkai, kemudian 7 tangkai, kemudian tiap-tiap 1 tangkai itu 700. Kemudian Allah Ta'ala wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah melipat gandakan siapa yang dikehendaki. Maksudnya apa siapa yang dikehendaki? Mengikut keikhlasan orang itu. Allah tahu tak keikhlasan orang itu? Tahu. Subhanallah. Tuan-tuan tak, kita kena rasakan rahmat Allah sebenarnya ni ya. Patutnya dia tak bagi pahala apa-apa pada kita kan. Patutnya kan, aku dah bagi kau ni, tak apa dah, cukup lah. Dah dilipat gandakan tadi kan. Di mana dilipat gandakan nanti? Bukan di sini. Ya. Kita yang keluarkan zakat dan sebagainya, ada risit masuk pahala tak? Ada risit?
Tapi yakin tak? Yakin, sebab Allah mengatakan demikian. Walaupun Al-Quran mengatakan az-zahab wal fiddah, emas dan perak, itu tidak mestinya emas dan perak. Maknanya harta. Jangan nanti kata, Ustaz, saya mana ada emas dan perak. Itu tahu kita yang ada emas perak. Buka akaun, buka. Oh ini banyak ni dalam buka akaun ni. Ya, 2 juta, 4 juta. Uish. Itu maksudnya emas dan perak, maknanya harta. Bila tengok itu, biar kita mengatakan alhamdulillah, aku akan melanjutkan ini dengan Allah SWT. Mungkin tak banyak sampai begitu, tapi kita cukup untuk menanggung apa? Menanggung keluarga kita. Kan begitu kan? Anak, isteri, perbelanjaan mereka dan sebagainya kan? Sama tak kita punya perbelanjaan masing-masing? Tak. Ya, yang ada 2 bini, belanjanya 2 bini. Yang ada 1 bini, belanjanya 1 bini. Tapi bila kita ikut petunjuk Al-Quran, Allah Ta'ala dah jamin. Tuan-tuan jangan bimbanglah masalah rezeki ni. Banyak sekarang memang bimbang masalah rezeki. Kadang-kadang sampai buat benda-benda yang dilarang. Apa dia? Rasuah, salah guna kuasa. Betul ni? Betul. Tuntutan yang palsu. Ya. Quotation 3,000 dia taruh 3,500. Pasal apa 3,500? 500 tu nak pergi mana? Itu tuntutan palsu. Ada balasannya ke akhirat nanti. Ini dia tuan-tuan. Ini yang kena pahami, kita yakini bahawa Allah yang memberi rezeki kepada kita. Dia tahu kemampuan kita, kecukupan kita. Allah tahu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah tahu itu tuan-tuan. Dia tahu ni. Sebab itu tak usah bimbang lah. Tak kaya, dia tahu. Kalau dibagi kaya, nanti kau lupa apa. Tak tahu nak bersyukur. Dia tahu. Sebab itu, akidah ini adalah asas untuk kita menjalani hidup kita sebagai hamba Allah yang sebenarnya. Dia tahu. Dia takkan risau. Ya. Dan dikaitkan pula dengan salah satu nama Allah. Apa nama Allah? Al-Kafi. Apa makna Al-Kafi? Yang mencukupkan. Cukup. Cukup tak? Dengan gaji yang ada ni semua, cukup tak? Cukup. Cukup aja lah. Kata cukup. Sebab ada orang yang dah banyak hartanya pun tak cukup juga. Dah. Betul. Betul. Satu tak cukup. Fikiran tak tenang. Jiwa tak tenteram. Pasal takut sangat hartanya kena curi orang, CCTV dipasangnya pula. Pintu itu macam-macam pula. Kita kat rumah tak ada pun. Rumah biasa je. Alhamdulillah. Tak ada pencuri nak datang ke rumah kita. Nampak? Sebab yang akan melindungi ialah Allah. Bukan manusia, bukan apa sebenarnya. Allah. Tapi berlaku juga betulnya. Itu ujian. Ini kita orang beriman tu tetap akan mengatakan, walaupun kita taat kepada Allah, patuh kepada Allah, bila berlaku sesuatu yang tak sesuai dengan jiwa kita, kita tetap mengatakan ujian daripada Allah Ta'ala. Allah sendiri memberikan peringatan. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia menyangka mereka dibiarkan mengaku kami sudah beriman padahal belum diuji. Walaqad fatanna alladziina min qablihim fala'amallahu alladziina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhib. Kami sudah uji orang-orang dahulu. Orang-orang dahulu sudah diuji. Semua diuji kan? Para nabi pun diuji. Maka Allah Ta'ala kata, kami dah uji orang-orang dahulu. Maka dengan ujian itu kami tahulah
siapa yang benar-benar beriman dan siapa yang berdusta dalam keimanannya. Quran semua memberikan peringatan kepada kita supaya kita berhati-hati, berjaga-jaga dalam sifat-sifat ini tadi. Apa dia? Antara boros dengan kedekut. Jadi kita imbangkan. Maksudnya apa dia? Bila kita diberi harta, kita jangan jadi kedekut sehingga tak membelanjakan langsung harta itu di jalan yang disuruh oleh Allah. Ataupun boros sangat, habis. Bila dah boros ini, dia lebih kepada mengikut nafsu dahaga, lakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Oleh kerana ada kemampuan untuk gunakan duitnya kan, dibelanjakan dalam perkara maksiat. Balasannya ada, wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Jadi dalam tajuk pagi ini, biar kita menjadi orang yang apa? Yang seimbang di antara dua sifat tadi, boros, kedekut. Tapi maknanya ialah membelanjakan harta kita yang Allah Ta'ala kurniakan dalam perkara yang diperintahkan oleh Allah, dan menahan harta kita daripada digunakan dalam perkara yang dilarang oleh Allah. Ini dalam bab harta, ya. InsyaAllah kuliah akan datang dalam bab yang lain pula, ya, dalam beramal. Kita kena jaga dia. Jangan kata main wasat sederhana amal macam mana nanti. Kita akan lihat nanti supaya kita jangan keterlaluan dalam beramal ataupun langsung tidak beramal. Dia akan beramal supaya kita ni akan dapat melaksanakan perintah Allah dan meyakini balasan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penutupnya yang saya mulakan dengan apa tadi? Kita ni ummatan wasata, kan? Umat yang wasata maknanya kesederhanaan ataupun seimbang. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kenapa? Litakunu syuhada 'alan nas. Supaya kamu orang beriman ini menjadi saksi kepada orang lain bahawa kamu adalah ummatan wasata. Dan bukan kita saja, Rasul pula, wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Dan Rasul pula akan menjadi saksi ke atas kamu. Kamu adalah umat yang wasata. Nampak tak? Nabi jadi saksi, tuan-tuan, sehingga Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa ayat 40. Nabi menangis bila sampai. Suatu hari, suatu hari Rasulullah SAW minta Abdullah bin Mas'ud untuk membaca Al-Quran. Sebab bacaannya bagus, ya, suaranya bagus. Dia minta, ya Ibn Mas'ud, wahai Ibn Mas'ud, bacakan Quran ke atasku. Abdullah bin Mas'ud kata, Quran diturunkan ke atas Tuhan, saya nak baca. Kata Nabi SAW, aku nak dengar daripada orang lain. Dia baca surah Nisa sampai kepada ayat 40 lah. 40, ya. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Nisa daripada awal lah, tapi sampai ayat ini, bagaimana kalau kami datangkan nanti di hari akhirat semua umat-umat yang lain dengan dia punya apa? Saksi dia. Maknanya apa? Rasul-rasul mereka masing-masing. Kan rasul-rasul yang lain semua kepada kaumnya, kan? Begitu kan? Nabi Nuh kepada kaumnya dan seterusnya. Wajibna bika ala haula'i syahida. Dan kami datangkan engkau ya Muhammad menjadi saksi ke atas mereka itu. Umat Nabi Muhammad siapa dia? Semua yang beriman, yang tak beriman, itu semuanya adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, kata Allah Ta'ala.
kami tak utuskan engkau ya Muhammad melainkan untuk seluruh manusia. Sampai ini Nabi menangis tak tahan. Tuan-tuan, beratnya hati Nabi, pengasihnya Nabi kepada umatnya. Dan kalau sekiranya yang kafir itu yang adalah umat Nabi Muhammad SAW, Nabi akan menjadi saksi. Sekarang ni siapa dia? Mana yang beriman, mana yang tak beriman. Nampak tak? Itu yang Nabi SAW dikatakan bahawa Nabi ketika nak meninggal, dia tak ingat lain. Ummati. Kan itu kan? Tuan-tuan, kita tak terasa ke kita ni umat Nabi Muhammad SAW. Nampak? Itulah Rasulullah SAW. Jadi mudah-mudahanlah kita mengambil peringatan ini dan kita akan berusaha menjadi umat Muhammad SAW yang Allah sebut sebagai ummatan wasata. Itu yang Allah Ta'ala beritahu kepada kita. Jadi insyaAllah mudah-mudahan kita akan berusaha ya, dengan menghadiri majlis ilmu seperti ini untuk menambahkan ilmu kita dan semua berkongsi masing-masing dengan apa yang Allah Ta'ala berikan masing-masing ya. Allah Ta'ala tak jadikan satu orang semua kat dia, tak ada. Atau ulama-ulama pun bidangnya masing-masing kan begitu. Tapi mereka berkongsi sambil itu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ya. Cukuplah untuk bulan ini ya, insya-Allah. Kalau sekiranya ada kekosongan yang lain, kalau sekiranya ada kekosongan, saya pun kosong, bagi tahu ya, Ustaz. Tapi 1 jam lah ya. Kalau 10 minit daripada rumah sampai sini tak sempat 10 minit ya. Setengah jam insya-Allah. Tadi saya pun setengah jam, alhamdulillah datang aja ya. Dan susah pun kan, dekat aja. Jadi beritahu saya boleh datang. Ni ada ustaz kebetulan dia kata tak boleh datang. Datang aja. Kenapa? Ya. Yang susah pun dunia jadi sementara dia tak ada apa-apa insya-Allah ya. Jadi sekadar itulah mungkin yang dapat kita kongsikan. Mudah-mudahan ini sebahagian daripada nikmat Allah Ta'ala berikan kepada kita. Kita syukuri nikmat Allah Ta'ala ini ya, kerana dia lah yang memberikan nikmat ini ya. Kalau ada apa yang tadi yang tak menyenangkan tuan-tuan, saya minta maaf lah ya. Itu mungkin saya tak perasan itu menyinggung perasaan dan sebagainya. Maka kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita. Kita tangguhkan kuliah kita pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.